Assalamualaikum, selamat sejahtera. Ini saya nak kongsikan berkaitan dengan saya punya custom build rig yang saya baru siapkan menggunakan low chassis dan juga TRX4 axle. Yang ini basic daripada TRX4 lah. TRX4 ada assemble kit ataupun TRX4 Sport. Jadi body saya pakai body Power Wagon. Body ni saya dah tunjuk dalam video sebelum ni yang saya buat cat tu menggunakan Nippon Pilot. Yang ni pun dah heavy beaten, pecah-pecah biasa ni. So ini saya punya setup yang paling simple lah. Setup simple. Low CG chassis yang saya design sendiri, yang saya custom made. Potong menggunakan CNC di luar negara lah. Yang ni adalah material G10 material, fiber reinforced. G10 material ni lebih kurang macam dengan carbon fiber juga, cumanya carbon fiber dia lebih mahal lah dan juga lebih cantik. Dia punya tekstur dia lebih cantik berbanding dengan G10 ni. G10 ni keras lebih kurang, kekuatan dia pun lebih kurang sama macam carbon fiber, cumanya dia orang kata kurang cantik sikit lah. Dia hitam saja. So, axle saya pakai axle TRX4 depan belakang, link TRX4 depan belakang. Untuk link ini depan dan belakang saya gunakan TRX4 punya standard. Yang third link untuk depan pun yang TRX4 punya, saya gunakan lubang kat sini. Lubang dekat chassis saya ni ada banyak, jadi boleh adjust pakai lubang mana. Cuma yang bahagian belakang pada bahagian upper link ni saya custom lain lah. Saya custom lain dia punya link ni, sebabnya yang link yang TRX4 nya dia agak panjang. Kalau ukur kat sini, ukuran dia lebih kurang dalam 130 mm. Dia agak ke dalam dekat sini. Memang ada lubang kat sini, cuma dia sangkut kat motor. Saya punya motor ni dia sangkut kat sini, jadi saya buat baru lah, ataupun beli baru link ini, dan saya bengkokkan sikit. Panjang dia lebih kurang dalam 110-120 mm dari lubang ke lubang, daripada hole to hole. Untuk bahagian depan link ini sama juga yang TRX4 punya, cumanya bahagian pen hard yang saya modify. Untuk bahagian pen hard kat sini saya pakai link yang lain, sebab dia punya link yang pen hard yang original TRX4 punya tu dia straight macam tu kan. Jadi bila straight ni dia, yang saya tengok dia sangkut pada bahagian servo horn ni dan juga pada bahagian dalam ni, pada bahagian mounting dekat dalam. Jadi yang link ini saya bengkokkan sikit supaya tak terkena pada bahagian mount untuk upper link ni, dan juga dia tak terkena pada bahagian servo horn. Ini pen hard dia. Ini saya custom sendiri lah. Yang asal punya pun boleh pakai sebenarnya, cumanya dia akan sangkut sikit bila kompres ni, dia tak dapat habis. Bila kompres dia tak dapat habis. Yang ni saya buat dia dapat kompres habis. Pen hard mount pun saya custom sendiri menggunakan aluminium alloy. Aluminium alloy bar. Saya buat kat sini 2 lubang, saya pakai lubang yang atas lah. Servo mount saya gunakan servo mount TRX4 punya yang plastik tu, saya pakai balik. Servo 35 kilo, servo China Zosuke. Yang kata bagus, boleh lah kata. Tak adalah bagus sangat, tapi boleh lah pakai. Braces, sling braces, yang ni standard lah. Yang saya punya, saya pakai 70 mm. Battery tray saya custom. Slider ni saya custom sendiri juga. Slider bertindak sebagai battery, sebagai electronic tray jugalah. Yang mana saya pakai ESC Hobbywing 1080 1080 m.
Gearbox, saya pakai gearbox LCX 101. Okay, sebab apa saya pakai gearbox LCX 101 ni? Sebab dia adalah gearbox yang paling simple lah. Paling simple dan juga orang kata universal lah. LCX 101, LCX 102, Freeman, rasanya apa, Enduro Sendero pun lebih kurang juga dia punya design dia macam ni. Okay. Dan skid plate atau center plate saya gunakan yang SX10 ataupun Freeman standard 4 lubang ni. Kenapa saya pakai yang ni? Sebab saya nak dia rendahkan sikit, lebih rendah lah. Okay. Motor saya gunakan motor China saja, motor All-Star 27 turn. Okay. Ni receiver saya Sanwa. Okay. Bahagian shock, untuk shock depan saya pakai KYX shock. Okay. Dan pada bahagian belakang saya pakai Yah Racing Desert Lizard. Ini yang droop. Okay. Yah Racing Desert Lizard droop. Depan sprang. Okay. Depan sprang sebab saya dah dia main macam tu. Okay. Yang belakang saya biarkan dia drop supaya dapat main. Supaya dapat orang kata flex lah, lebih flex. Okay. Dan saya dah pasang yang ini ya, KYX. Saya dah pasang dekat belakang sebelum ni. Tapi disebabkan oleh dia bila pasang tu dia jadi tinggi. Dia agak tinggi macam tu. Okay, jadi saya nak rendahkan sikit. Jadi saya pakai yang Desert Lizard ni lah. Ini pun yang 100 mm. Okay. Desert Lizard 100 mm. Sebenarnya masih lagi tinggi. Saya pun masih kurang puas hati lah sebab tinggi sangat 100 mm. Walaupun dah drop. Seeloknya dalam 90 ataupun 80 mm rasanya baru kata dapat dia punya link dia tu lebih condong lah. Sedap sikit lah waktu memanjat. Okay. Setakat ni performance dia orang kata okey lah, okey. Orang kata bagus sangat tak juga. Tapi orang kata dari segi balance tu okey lah. Okay. Dia dapat balance jugalah. Okay. Okay. Ni saya letak macam tu dia. Orang kata boleh lah, walaupun orang kata portal kan, portal agak tinggi, masih lagi boleh balance. Okay. Flex dia pun okey. Yang ni saya gunakan battery tray pun saya custom sendiri. Okay. Lalu saya akan gunakan battery 3S lah. Okey, itu saja rasanya. Dekat ni drive shaft 3X4. Ini yang metal punya. Okay, metal punya. Yang lain tayar saya pakai tayar Lewis CR Champ ataupun clone Duratrack. Clone. Okay, yang ni daripada Taiwan ke Hong Kong saya tak silap. Okay. Bagus juga yang ni. Dia punya compound dia tu agak lembut. Okay. Cumanya kelemahan dia sangat lembut lah. Kelemahan dia senang koyak. Senang bocor. Kalau kena batu tajam-tajam sikit dia bocor kat sini. Okay. Rim saya gunakan rim 2.2. 2.2 sumbat dekat tayar 1.9. Jadi dia nampak kembung sikit lah. Nampak. Okay. Okey ke tak bagi saya setakat ni okey lah. Okay, sebabkan tayar ni dia kata compound dia bagus, grip. Cuma kelemahan dia yang ni bila side healing dia akan tayar dia akan jadi macam tu. Terkelepet macam tu. Side healing macam ni tak bagus lah. Seeloknya mungkin nanti saya akan tukar kepada dual stage foam lah. Pakai 1.9 dual stage foam supaya dia dapat orang kata untuk side healing itu lebih bagus lah. Dia ada side punya apa orang panggil side wall punya support. Okey.
So, itu saja perkongsian saya. Okay. Terima kasih kerana mendengar. Terima kasih kerana menonton. Okay. Jangan lupa like, subscribe. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye.